Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Mari kita naikkan lagu ini, segala puji syukur. Shalom saudara-saudari, mari kita mendekati Tuhan dalam doa. Bapa Tuhan yang di surga, kami bersyukur untuk hari yang baru ini. Bapa Tuhan, sekarang kami ingin terus membaca dan memahami firman-Mu. Mohon Engkau terus berserta dengan semua kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, kemarin kita ada cakap tentang buku Kolose. Buku Kolose ialah sebuah surat yang Paulus tulis kepada jemaat Kolose. Tujuan dia menulis surat ini adalah untuk menggalakkan dan membantu mereka semakin matang. Semakin matang dan menjadi matang sepenuhnya dalam Kristus. Paulus mulakan buku Kolose dengan berterima kasih kepada Tuhan dan juga untuk jemaat Kolose yang ingin melayani. Dan seterusnya, bab 2 sampai ke 4, Paulus mengajar jemaat Kolose untuk menjadi Kristian yang lebih matang. Hari ini kita akan terus belajar tentang hubungan antara satu sama lain. Yang pertama, kita sebut kemarin adalah gereja ialah tempat orang berdosa berkumpul. Yang kedua hari ini adalah untuk mencari jalan, mencari cara untuk selesaikan konflik-konflik dalam hubungan. Ayat 13. Buku Kolose bab 3 ayat 13.
cakap sebegini. Hendaklah kamu saling bersabar dan saling mengampuni apabila ada yang menaruh tentang terhadap orang lain. Kamu harus saling mengampuni sebagaimana Tuhan sudah mengampuni kamu. Saudara-saudari, kita sebagai Kristian, apa yang paling berharga? Bukan kita tidak akan berdosa, tetapi kita tahu bagaimana untuk berdepan dengan Dia bila menghadapi. Jadi ada sekurang-kurangnya 3 langkah untuk kita selesaikan konflik. Yang pertama, kita mengakui kesilapan. Yang kedua, kita minta maaf. Yang ketiga, kita guna kelakuan atau cakap untuk menunjukkan baik kamu. Ini tiga sekurang-kurangnya 3 cara. Bila kita berada dalam satu perselisihan faham kah, kalau kita buat silap kah, kita mesti belajar mengakui, minta maaf, dan guna kelakuan atau cakap untuk tunjukkan kamu benar-benar ingin mengakui dan minta maaf. Macam bapa saya, kadang-kadang dia cakap apa yang menyedihkan adik saya ataupun saya dengan tidak sengaja. Dia akan minta maaf. Lepas tu, mungkin dia juga akan belanja makan. Minta maaf, tunjukkan kebaikan. Ada seorang pastor cakap macam ni. Katanya, kamu ingat semua pastor yang kahwin, mestilah ada hubungan yang sangat-sangat mesra antara suami isteri. Dia cakap, pastor kahwin juga ada masalah dalam hubungan. Masalah contohnya dia kata, masalah makan sarapan. Dia suka makan mie, tapi isterinya suka makan roti. Jadi lepas kahwin, isterinya setia sarapan, sentiasa setia roti. Setiap pagi roti. Jadi bila pastor dia baru kahwin, masih sangat manis. Setiap pagi makan roti pun tidak apa. Tapi lepas 1 bulan, dia sudah tidak tahan. Tiap pagi dia turun tengok atas meja, roti lagi. Dia tidak begitu gembira sudah. Tapi mereka tidak ada konflik yang besar. Mereka duduk dan bincang tentang hal ini. Lepas tu, macam mana selesaikan konflik? 1 minggu, 4 kali makan roti, 3 kali makan mie. Semua orang happy. Saudara-saudari, kita semua adalah orang yang tidak sempurna. Jadi hubungan melalui langkah-langkah ini boleh jadi lebih baik. Inilah rahmat Tuhan kepada kita sebagai Kristian. Selain daripada mengampuni, apa yang perlu kita lakukan? Ayat 14 seterusnya berkata, di samping melakukan semua itu, kamu harus saling mengasihi. Kerana kasih menyatu padukan kamu dengan sempurna. Kasih menyatu padukan kamu dengan sempurna. Kasih dalam Alkitab sini, dia mempunyai maksud asal iaitu macam tali pinggang. Maksudnya dia gabungkan semua sifat yang baik kita bincang tadi, membuat seseorang itu lengkap. Jadi kasih dalam hati kita boleh membawa semua kualiti kita sebagai Kristian dengan seimbang. Seseorang ini, dia boleh ada banyak sifat yang baik. Tapi kalau dalam hatinya tidak ada kasih, ini mungkin berlaku. Buat semua yang baik tapi tidak ada kasih sayang. Saya rasa kalian di sini ada satu hati yang baik sekali. Kalau saya minta kemaskan, bilik ataupun buat apa-apa, tentu semua orang, semua cuma dalam kerja, boleh tolong. Tapi mungkin kadang-kadang kita buat sesuatu dari ruang, kita macam mau buat, tapi dalam hati mungkin tidak ada kasih dan kita tidak sanggup buat. Itu tidak baik. Itulah apa yang Paulus menekankan di sini. Apa yang kita buat, mestilah buat dengan hati yang benar, dengan kasih. Tindakan kita bukan dipaksa, tapi rela hati. Selain daripada mengakui diri sendiri sebagai orang yang berdosa, kita belajar mengakui kesalahan. Kita belajar untuk buat dengan penuh kasih. Apa Paulus ajar lagi dalam Kolose di sini? Haruslah kita bersyukur. Ayat 15 berkata, hendaklah kedamaian yang diberikan oleh Kristus menolong kamu membuat keputusan tentang apa yang harus dilakukan. Kerana
Allah telah memanggil kamu supaya menjadi anggota satu tubuh, sehingga kamu dapat mengalami kedamaian. Jadi selalu bersyukur. Bersyukurlah kalau kita hidup dalam kedamaian Allah. Kita akan bersyukur terhadap Tuhan dan orang lain. Haruslah kita belajar. Belajar untuk menerima, mengampuni, bergantung terhadap rahmat Tuhan. Bersyukur atas kasih Tuhan. Contohnya, papa saya sangat lebah. Banyak cakap. Barang yang sama, dia akan ulang banyak kali. Kadang-kadang saya ada rasa sikit dengku. Tapi itu adalah kasih sayang bapa saya. Jadi saya haruslah bersyukur. Kerana kuasa kasih sayang ini, kita berani minta pengampunan, maaf daripada keluarga, suami isteri, kawan, kita sendiri pun boleh mengampuni orang lain. Jadi saudara-saudari, hari ini kita belajar bagaimana kita menguruskan hubungan antara satu sama lain. Yang pertama, kita mengakui dunia ini adalah tempat orang berdosa berkumpul. Yang kedua, kita sebagai Kristian haruslah mencari jalan untuk selesaikan konflik dengan mengakui kesilapan, meminta maaf, menunjukkan bahagia kita. Yang ketiga adalah belajar untuk membuat sesuatu dengan penuh kasih. Dan akhir sekali, belajar untuk selalu bersyukur kepada Tuhan. Semoga Tuhan Allah memberkati kalian semua dalam hubungan antara satu sama lain. Sekarang mari kita sama-sama renung dan berdoa. Ada dua perkara. Yang pertama, bila kita renungkan, cuba kamu fikir, adakah sesiapa saudara-saudari dalam gereja yang kamu ada konflik, ada keretakan antara kamu dengan saudara-saudari yang lain. Tapi di depan Allah, mohon Allah memberkati dengan kuasa dan kasih sayang antara kamu dua, saling mengampuni dan mengasihi. Yang kedua, berdoa untuk diri sendiri, agar kita dalam kehidupan kita selalu mempunyai sifat saling mengasihi dan bersabar dalam hubungan kita dengan orang lain. Mari kita berdoa. Saudara-saudari, mari kita berdoa. Bapa Tuhan yang di syurga, kami bersyukur di depan-Mu untuk masa yang mendekati Engkau untuk pagi ini. Bapa Tuhan, kami terus serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu, khasnya dalam hubungan kami dengan orang-orang lain. Bapa Tuhan, mohon Roh Kudus menguatkan kami, supaya kami dapat menghidupkan kehidupan mana hubungan kami dengan orang lain adalah penuh kasih sayang, penuh daripada sifat-sifat yang Engkau ajar dalam Alkitab. Supaya dalam hubungan kami juga dapat memuliakan nama Tuhan. Bapa Tuhan, kami terus serahkan kehidupan kami hari ini ke dalam tangan-Mu. Mohon kesejahteraan dan kesukacitaanmu berserah dengan semua kami dan ahli-ahli keluarga kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.